pada hari ini kami akan membentangkan hasil kerja kami iaitu sumbangan dan pengaruh tamadun Islam dalam bidang perubatan pada masa kini. Okey, bidang perubatan. Bidang perubatan secara amnya, perkembangan awal Islam bermula dengan pembinaan asasi keislaman seperti akidah, syariah dan akhlak. Selepas itu, tuntutan perubatan Islam ini mendapat panggilan hangat daripada serata dunia. Dengan itu, pengembangan ilmu perubatan terbahagi kepada tiga zaman, iaitu zaman kemerosotan, zaman penterjemahan dan zaman kegelangan. Malahnya, pada zaman kemerosotan, negara-negara Eropah mula menyerang negara Islam dan bidang perubatan tidak mempunyai perkembangan pesat pada tahun itu. Assalamualaikum, saya Adam Dosman. Saya akan menceritakan revolusi zaman penterjemahan dalam konsep perubatan Islam. Zaman penterjemahan sangat penting kerana ia merupakan asas perkembangan ilmu perubatan. Buku-buku dalam bahasa asing akan diterjemahkan kepada bahasa Arab. Jabir Ibn Hayyan merupakan salah satu tokoh pada zaman ini. Jabir lahir pada abad ke-8 Masihi dan merupakan anak kepada seorang ahli kimia. Beliau terkenal dengan nama Geber di Eropah. Beliau mempunyai pengaruh yang kuat terhadap perkembangan sains kimia dan karyanya. Menjadi rujukan Eropah dan Asia Kecil sehingga abad ke-14. Beliau adalah pengarang lebih 100 buku, tetapi hanya 22 sahaja yang ada di Eropah. Buku beliau yang bertajuk Book of Composition of Alchemy dan Book of Sun Protection telah diterjemahkan dalam bahasa Latin dan beliau telah menulis secara saintifik tindak balas penurunan serta pengkasian. Beliau juga pakar dalam cara penyediaan dan telah memperkenalkan kepada dunia istilah baru seperti alkali, antimoni yang masih digunakan sehingga hari ini. Perubatan pada zaman kegelangan. Pada zaman ini berlakunya perkembangan yang sangat pesat dalam karya ahli perubatan. Islam mula dilakukan dan dijadikan rujukan untuk pendidikan kedoktoran di Eropah. Antara tokoh yang terbesar yang dikenali ramai pada zaman ini ialah Ibn Sina. Nama sebenar beliau ialah Abu Ali Hussein Ibn Abdullah Ibn Sina atau dikenali sebagai Avicen di Barat. Beliau merupakan cendekiawan Islam yang memiliki pelbagai ilmu antaranya ilmu falsafah dan perubatan. Terdapat banyak ilmu perubatan moden yang menggunakan ilmu perubatan Ibn Sina sebagai rujukan. Buku beliau juga telah digunakan secara meluas di universiti-universiti di Eropah hingga abad ke-15. Penulis di Barat menganggap Ibn Sina sebagai bapa kedoktoran kerana beliau telah menyatupadukan ilmu perubatan Yunani, Hippocrates dan Galen. Antara sumbangan utama beliau terhadap dunia perubatan ialah yang pertama, telah memperkembangkan ilmu psikologi dalam ilmu perubatan dan yang kedua, penemuan beliau dalam bidang perubatan yang dikenali pada hari ini sebagai psychosomatis, psychosomatic medicine. Yang ketiga, memperkenalkan ilmu diagnostik untuk mengenal pasti ketidak seimbangan umur yang berkenaan dan ia masih dipraktikkan oleh para doktor Muslim di Pakistan, Afghanistan dan Parsi. Dan yang keempat, menyedari kepentingan emosi dalam pemulihan. Yang kelima, Ibn Sina adalah doktor yang pertama yang mencatatkan bahawa penyakit paru-paru pulmonary tuberculosis adalah penyakit yang boleh dijangkiti. Dan yang keenam, beliau juga dapat menceritakan dengan tepat tanda-tanda symptoms penyakit kencing manis, diabetes dan masalah yang timbul daripadanya. Sekian daripada saya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Muhammad Nur Fitri. Saya akan bincangkan tentang revolusi perubatan tamadun Islam dari aspek zaman kemerosotan. Iaitu seperti yang kita tahu, zaman kemerosotan tidak mempunyai perkembangan sains dan keadaan politik yang baik seperti zaman-zaman yang lain. Walau bagaimanapun, terdapat lagi tokoh-tokoh perubatan Islam pada zaman itu seperti Ibn Rushd. Nama penuh beliau ialah Abu Al-Walid Muhammad Ibn Ahmad yang dilahirkan di Cordoba dan tinggal di Spanyol. Beliau dikenali sebagai Averroes di Eropah. Beliau merupakan tokoh falsafah dan perubatan yang bertugas sebagai guru, doktor istana, penasihat politik dan juga hakim. Beliau telah mengarang sebuah kitab yang berjudul General Rules of Medicine yang dianggap bermutu tinggi dan dicetak banyak kali di Eropah.
beliau merupakan pengarang yang berprolifik tinggi kerana telah mengarang sebanyak 1,000 lembar dalam masa 40 tahun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan bercakap tentang sumbangan perbuatan Islam dalam bidang sejarah. Menurut apa satu hadis, Nabi telah menghantarkan seorang tabib kepada Ubay ibnu Ka'ab yang sedang sakit. Tabib itu telah memotong saluran-saluran darahnya dan kemudian aku menyelam. Katuri, apa proses memusnahkan isu yang berpenyakit dengan cara membakarnya dengan besi panas atau kimia? Katuri digunakan untuk menghentikan perdarahan pembuluh-buluhan kecil semasa perbedahan. Katuri juga digunakan untuk membuang ketuat koma, buasi dan menyembuhkan fistula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini saya akan bertangkan tentang tokoh-tokoh perubatan dalam Islam yang saya kenali iaitu Ibnu Al-Kuf. Nama penuh beliau ialah Amin Al-Daulah Abu Al-Faraj Muhammad Al-Din Yaqub Ibnu Ishaq Ibnu Al-Kuf. Beliau dilahirkan di Bandar Al-Qara, Jordan, yang meninggal di Damsyik. Beliau dianggap sebagai pakah bedah di Al-Jun dan Damsyik. Buku panduan mengenai sujuri hasil karya beliau yang berjudul Al-Umdah Fit Sina Al-Jurahah. Buku ini menekankan kepentingan antonomi dalam pembedahan. Bagi matlamat perubatan dalam Islam, setiap bidang di dalam dunia ini ada tujuan dan matlamatnya sendiri. Bagi bidang perubatan dalam Islam pula, juga ada tujuannya. Matlamatnya ialah untuk mewujudkan individu yang bersih hati dan jiwanya serta tubuh badannya untuk mengabdikan diri sepenuhnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam firman Allah dalam Al-Quran Karim, tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk mengabdikan diri kepadaku. Surah Az-Zariyat ayat 56. Dengan itu, perubatan Islam bukanlah hanya menekan kepada aspek mengubati penyakit zahir semata-mata. Tapi yang lebih penting ialah mengubati penyakit itu terlebih dahulu dengan memahamkannya tentang Islam dan menanamkan akidah di hatinya. Keduanya boleh berlaku serentak. Matlamat ini tidak betul umpamanya hanya menekankan aspek kezahiran mewujudkan suatu generasi yang sihat dari segi zahir tapi sakit dari segi hati dan pemikiran. Oleh itu, makhluk itu akan melakukan kerasukan di bumi ini. Sabda Rasulullah SAW dalam hadisnya, dua nikmat yang selalu diabaikan oleh manusia iaitu kesihatan dan masa lapang, riwayat Tirmizi. Sekian saja daripada saya. Kesimpulannya, kami sekumpulan dapat mempelajari bidang daripada luar fakulti kami. Dengan itu, projek yang telah diberikan kepada kami sangat memberi impak terhadap kepahaman terhadap ilmu perubatan pada tamadun terdahulu yang banyak menyumbang pada zaman kini. Dengan adanya ilmu-ilmuan dalam bidang perubatan pada zaman dahulu, ini dapat menggambarkan perkembangan situasi institusi perubatan berikutan daripada beberapa faktor yang telah dibuat penyelidikan oleh kumpulan kami dan sebab-sebab lain yang tidak dapat dikawal kemajuan kedoktoran telah merosot dari masa ke semasa. Walaupun begitu, mesti diingatkan perubatan Islam belum menghembus nafasnya yang terakhir. Perubatan Islam terus hidup dalam bentuk asalnya dan dalam satu sistem yang masih lagi diamalkan di beberapa negeri di India. Faktor-faktor ini bersama dengan perolehan teknologi oleh orang Islam telah sekali lagi membuat orang Islam menumpu tenaga mereka ke arah memajukan kajian dan perubatan Islam. Terima kasih.